Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi daripada saya Fitri TV. Okey. Hari ni saya nak cerita sikit. Okey. Ni standard ni yang panggil saya panggil standard modified lah. Saya panggil lah standard modified. Okey. Sebab apa saya cakap modified? Standard modified. Okay, part atas ni plastik lagi Ni plastik lagi. Ni plastik lagi. Okay, servo pun pakai servo standard lagi. Okay, kau tengok kat sini nampak. Sini gearbox kita dah tukar to speed. Okay, kemudian servo belakang ni saya dah tak pakai. Maksudnya dia punya servo. Okay, dia punya servo. Dia punya mana? Alah, hilang dah lah. Mana pergi? Haa, ni ni. Dia punya tower ni pun saya tak pakai, mbak. Kau nampak ni? Mana ada? Jadi saya terus bypass. Bypass saya letakkan cable tie sini. Okay, cable tie. Terus lock. Jadi bila kita lock, maksudnya dah tak adanya nak gear laju, tak ada. Kita main gear low gear sahaja. Okay. So sebaiknya macam itulah kan, dalam ke trail mana nak main gear laju je, lagipun dia tak kuat. Okay. So linkage dia pakai linkage standard, nampak semua standard lagi. Okay, standard mounting is double standard, is double standard. Cuma yang tukar ni part metal, ni metal ni. Ni metal tau. Okey, metal. Apa nama drivesaft metal. Itu je lah metal. Lain semua resit lagi. So, memang ringan. Kita tengok, kita timbang kita timbang. Berapa boleh dapat tanpa body? Okay, berapa boleh dapat ampu body? Okay, tanpa body dia boleh dapat 0.5 kg. Okay, kalau dalam gram 500 lah, kita genapkan dia 500 gram. So kalau convert dengan kg, dia jadi berapa? 0.5 lah kan? Betul? Ha. Tak sampai sekilo. Okay, kalau kita campur body shell, kita letak body shell, tak sampai sekilo lagi. Baru 900, 0.9 something-something lah. Okay, apa lagi kita nak letak? Kita letak bateri apa, kedebak-kedebak 1 kilo lebih lah saya ingat. 1 kilo ni belum masuk AC kan. 1.5 kilo lah boleh pergi. 1.5 ataupun 1.8. Okay. So ring korang perform lah. Tak perlu atas ni nak metal. Tapi yang depan ni kena metal. Okay. Sebab ni tak ada bumper lagi. Okay. Yang depan ni kena pasang metal. Ni nampak ni, depan ni kena pasang metal. Sebab apa saya cakap? Sebab bila kita letak winch nanti, kita nak buat class 1. Okay, kita nak main class 1, kena ada winch. Okay, ada winch. Lepas tu servo dekat atas. So kita perlukan yang jenis yang macam ni juga, tapi metal. So yang belakang ni, kita nak kekalkan plastik pun tak ada masalah saya rasa. Ni yang belakang ni, kita biar je plastik, tak perlu kita nak beli. Okay. So saya rasa kita pakai isobo macam ni pun okey, nampak. Nak kata keras sangat pun tak, tapi cantik lah. Nak setting pun tak susah, pening, tak pening kepala. Kenapa kita nak semua metal lah? Tu yang saya kadang tu pelik ke. Bagi saya, XL ni cukup dah metal, cukup. Okay.
Cuma yang tak best dia, bila kita pakai linkage standard, okay, jarak antara ni dia jadi standard lah. So tayar dengan tayar dia akan kedudukan dia dekat area sini, dekat sini depan sikit kan. Bila kita pakai linkage yang boleh adjustable ataupun custom, so kita bagi dia center lah. Okay, center kat sini. Okay, ni center. Kita pukul belakang sikit. Tapi kalau yang ni, dia duduk dekat bahagian depan. Tu dia cerita dia. So, mana bagi yang nak bajet, saya rasa sesuai buat macam ni. Saya rasa kalau macam ni Daishah SL set. Kalau Daishah set dengan gear dalam semua, sekarang ni dah berapa? RM65 eh boleh dapat. Tak silap saya, RM65 ke RM75. Okay, dah boleh dapat. Motor RM50, Daishah RM20, dah 100 something lah. Okay, servo, kita pakai servo standard lagi. Cuma kita beli elektronik. Okay, elektronik kita pakai yang 30A, baru RM10. Lepas tu beli remote 100, ha, tu je model besar pun. Tu kalau kita punya low budget lah. Tapi kalau nak beli AC, kita belilah yang AC Hobby Wing. Hobby Wing dengan remote, itu yang kasar sikit, sampai 100 lebih. Itu yang kasar. Ni setup low budget. Okay, itu je. Okay, so kita ni dah tahun 2022. Kita ubahkan cara pemikiran kita untuk full metal. Okay, sama juga kalau korang nak main 110 pun. Okay, 110 pun korang dah cari RBRC tu yang full metal yang sebelum ni saya beli tu kan. Saya pun dulu macam tu, nak full metal tak. Sebab masa tu saya mungkin tak bergaul lagi kot dengan kawan-kawan ataupun orang lama. Lepas tu mungkin tak ada experience lagi yang pengalaman yang bila main yang berat tapi track yang heavy. Kan, bila kita main track yang heavy, yang hardcore, dah metal, habis semua metal, berat ring pun dah sampai 5 kilo, 6 kilo. Aduh, susah lah. Nak terbalik senang. Tapi kalau main trail jenis santai, jalan street, ya tu tak apa. Kalau main bukit 30 degree pun dah terbalik, pisang lah, tak syok lah kan. Daripada situ lah setting kita. Okay, daripada situ setting kita supaya ring kita tu stabil. Bila kita trail, tapi ring kita tak tak terbalik lagi, maksudnya perform je, takkan rasa bangga. Kan, takkan rasa macam wah, hebatlah setting aku ni. Kau mesti nak macam tu kan, betul tak? Okay, so ni lah setting untuk 2022. Buat macam ni je. Tak payahlah nak beli-beli ni lah, itulah, nak beli ni lah, inilah. Payah. MMN buat macam ni je cukup. Tapi yang penting elektronik kena tukar. Yang tu baru sedap. Okay, kalau pakai elektronik standard boleh, tapi tak dapat lah. Steam dia tu tak dapat. Okay, kalau nak ikutkan setup macam ni, kalau geng-geng kelas 1, okay, geng-geng kelas 1 atau orang lama, semua dah buat dah macam ni. Okay, so saya buatkan video untuk infokan dekat korang yang mana yang baru nak join,
yang mana baru beli, okay, yang mana baru beli MN, apa yang nak buat? Okay, buat macam ni je. Okay, MN buat macam ni je. Tak perlulah kereta nak perhabis banyak-banyak. Okay, tapi ingat, yang penting aksesori jangan beli lagi. Beli part yang macam ni dulu. Dah set up, dah cun jalan kereta, baru jalan aksesori juga. Aksesori tu macam lampu, basikal lah, apalah, kat atas tu kan. Tu biasalah, itu formula saya daripada dulu lagi. Jangan beli aksesori dulu. Okay, buat elektronik dulu dengan part-part yang penting tu. Okay, okay, itu dia perkongsian saya untuk bulan ni, 2022 ni. Okay, sebab saya kurang dapat video ni untuk MN. Ada dah kawan-kawan kita tanya, abang dah lama tak buat video MN ni. So buat video DIY. Okay, so saya buat video DIY. Okay, jangan lupa subscribe dan share, dan jangan lupa dan jangan skip iklan. Bye bye. Assalamualaikum.